kutip 5 faedah daripada ayat yang kita baca. Kita pergi kepada ayat yang pertama, ayat 29. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ma batha fihima min dabbah. Di antara tanda-tanda kekuasaan Allah Ta'ala cipta langit dengan bumi, dan Allah Ta'ala sebarkan pada dua-duanya dabbah. Dabbah itu benda yang hidup, benda yang melata. Ulama tadabbur kata, semua makhluk, langit, bumi, hayawan, apa saja dunia ni menjadi tanda keagungan dan keesaan Allah Azza wa Jalla. Tetapi ayat-ayat itu tak jadi tanda kecuali kepada orang yang bitta'ammuli wat tadabbur. Boleh. Ayat-ayat Allah Ta'ala itu tidak menjadi tanda kecuali kepada orang yang betul-betul memerhatikannya dan bertadabbur, mengkaji ayat-ayat Allah. Baru dia nampak, oh. Kalau tidak, duduk main selfie, ambil gambar saja, tak berfikir. Jadi kita orang mukmin diminta oleh Allah Azza wa Jalla sentiasa berfikir, bertadabbur. Kita kata ini semua ini mari daripada Allah Azza wa Jalla. Baik, tinggal lagi Allah sebut dalam ayat ini, wa ma fihima min dabbah. Dan benda yang ada di antara kedua dia langit itu, di langit dan di bumi, dabbah. Dabbah itu mana? Hayawan. Benda yang melata berjalan. Kalau atas dunia ni, atas bumi tak apalah, ada banyak hayawan. Hayawan yang berkaki, hayawan yang tak berkaki, dabbah. Tapi di langit apa dia hayawan? Adakah di langit ada hayawan? Ataupun di langit ada malaikat saja? Adakah malaikat boleh kita kata dabbah? Sudah. Maka di sini dijawab oleh ulama tadabbur dengan beberapa jawapan. Dia kata qad yudaful fi'lu ila jama'ah. Ada kalanya kita nisbahkan perbuatan itu satu kepada satu kumpulan, sedangkan dia itu satu ya, hak je buat tu. Jadi maknanya dabbah, adalah dabbahnya, tapi malaikat tak masuklah dia, malaikat nama dia. Itu contohlah satu. Yang kedua, makna ad-dabib. Dabib dengan makna benda yang bergerak. Jadi malaikat ni bergerak. Bolehlah guna perkataan dabbah, mana orang tak terjemah malaikat atau hayawan, tidak, malaikat itu yang bergerak. Jadi kita kata wa ma fihima min wa ma bassa fihima min dabbah. Dabbah itu mana benda yang bergerak. Tengok dalam terjemah kata benda yang melata. Tapi benda melata adakah dalam di langit ni ada hayawan juga? Sebab itulah setengah ulama dikata ada juga hayawan macam di bumi juga. Wallahu alam, itu kuasa Allah Azza wa Jalla. Baik. Itu baru yang pertama. Kita pindah kepada faedah yang kedua. Faedah yang kedua, ayat 30. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Dan apa perkara yang menimpa kamu daripada musibah, hasil daripada usaha kamu, hasil daripada perbuatan kamu. Da'in likulli ahadin. Ayat ini mengajar kita apabila kita kena muhasabah, bila kena musibah, kita muhasabah diri selalu. Cek diri kita. Kita nak tengok di mana kecuaian kita, di mana kelemahan kita, di mana kesalahan kita, terus kita taubat kepada Allah Azza wa Jalla. Tengok apa saja yang berlaku, muhasabah. Kenapa aku jadi gini? Kenapa? Jadi kenapa tu jangan marah orang. Kita tengok pada kita, oh, astagfirullah, memang aku bersalah. Jadi ayat Quran ni muhasabah, musibah, tulis itu. Musibah untuk muhasabah. Bala datang supaya kita koreksi diri kita. Dengar ni kata-kata ulama salaf dalam masalah ini. Orang tanya seorang syekh, nama dia Abu Sulaiman Ad-Darani. Abu Sulaiman Ad-Darani, dia panggil ulama salaf. Ma balul uqala azalul lauma an man asa'alahum. Kenapa orang-orang cerdik
Orang cerdik dia tak marah. Dia tak mencela orang buat tak baik ke dia. Orang cerdik dia tidak mencela orang buat tak baik kepada dia. Kata di Abu Sulaiman jawapan, innahum alimu annallaha innama ibtalahum bizunubihim. Sebab dia nak cela orang kenapa? Dia tahu benda ni terjadi sebab apa? Sebab dosa aku. Wa qara'a hadhihi al-ayah, dia baca ayat ni, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Allahu akbar. Jadi pasal itulah apa ni diceritakan kisah ini, kisah Abu Sulaiman Ad-Darani itu disebut oleh Al-Biqai dalam kitab dia Nazmud Durar. Dia apa ni Al-Adab Syar'iyyah, disebut oleh Ibnu Muflih dalam kitab Al-Adab Syar'iyyah. Ada seorang ulama ni bila orang mari repot kepada dia kes apa-apa, dia tak jawab. Tak jawab. Dia gimana? Ambil wudu, solat taubat. Dia kata semua berlaku ni sebab dosa aku lah. Allah, kita tak mengaku dosa kita. Kita nak sibuk ke dosa orang. Kata orang kita ni sibuk mengaudit dosa orang, kita tak audit dosa kita. Kalau kita audit dosa kita, jumpa carilah. Baiklah. Maka dengan itu musibah itu dianggap sebagai tabsyir wa tahzir. Musibah dianggap sebagai khabar gembira dan satu sebagai pemberi amaran. Maknanya bila kita tahu kita kena musibah atas dunia, musibah itu sebagai satu uqubah, satu hukuman daripada Allah bagi dosa kita, maka Allah Ta'ala yang Maha Kaya ni tak akan jatuh lagi kali yang kedua azab kepada hamba dia yang telah dijatuhkan hukum datang dunia ini, insya-Allah. Kerana itulah penting sangat atas dunia ni kita kena apa? Kena laksanakan undang-undang syariat Islam supaya orang ni tak kena dua kali. Siapa dia dijatuhkan hukum hudud atas dunia, dia lepas di akhirat. Tapi kalau hukum sibir atas dunia, kena sebak ke, kena denda ke, kena penjara ke, belum tentu lepas di akhirat. Kecuali dia bertaubat betul-betul. Baiklah. Ayat yang sama lagi, faedah yang kedua juga, ayat ini mengisbatul asbab. Nak menyatakan segala benda tu bergantung dengan sebab. Sebab musibah kerana maksiat. Terjadinya musibah kerana apa? Kerana maksiat. Marinya nikmat selamat kerana apa? Kerana taat, insya-Allah. Jadi itulah kita kata kalau orang tu sudah di uqubah atas dunia, dia akan lepas di akhirat. Tapi tak tahannya dunia ni kena ada hukuman tapi tidak ikut Islam, di akhirat dia tak lepas lagi. Rugi dua kali dah dia. Atas dunia pun kena, di akhirat pun kena juga. Allahu akbar. Kita pindah kepada yang ketiga. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Tidak ada bagi kamu lain daripada Allah Ta'ala penolong, pembantu, tak ada. Kata di ulama tadabbur, ayat ini mengajar kita manusia supaya beristighatsah, minta tolong dengan Allah Azza wa Jalla, jangan minta tolong dengan makhluk. Hari ini yang peliknya, orang-orang yang melarang istighatsah dengan makhluk dituduh macam-macam. Orang yang istighatsah pergi duduk gosok kubur, minta dengan orang kubur, itu dia sebagai ahlus sunnah. Ahlus sunnah apa? Ajar benda-benda yang pelik macam itu. Allahu akbar. Maka dalam ayat ini Allah Ta'ala ajar kepada kita tidak ada wali. Wali ni maknanya orang yang menjaga kita, yang memimpin kita, yang menyelamatkan kita selain daripada Allah Azza wa Jalla. Tu kita ada pokgak security, itu hak atas dunia orang kecil. Tapi yang betul-betul jaga kita siapa dia? Allah. Ada security punya kacar orang. Dia kata apa? Baik, kita pergi kepada ayat faedah yang keempat. Faedah yang keempat, kita main bahasa sikit. Tengok ayat, in yasha yuskinir riha. In yasha yuskinir rih. Kalau Allah Ta'ala nak, dia bekukan, menghentikan tiupan angin. Para pelajar sekalian, biasanya
ada perbezaan dalam Quran ini di antara ar-rih dengan riyah. Rih dengan lafaz sebutir gitu, mana angin besar, angin kuat. Riyah, angin-angin yang banyak, maknanya angin kecil-kecil. Tapi itu penggunaan biasa dalam Quran. Al-ghalib, ghalib kalau benda baik Tuhan kata ar-riyah. Wa al-sana ali ar-riyah. Riyah maknanya angin-angin, mana angin kecil-kecil mari sedap. Kalau nak azab, rih maknanya angin macam kepala angin tu, dia mari runtuh habis bangunan. Tapi ada juga dibaca yuskini rih, quri'a ar-riyah. Makna rih di sini bukan makna angin besar yang bawa bala tu, tapi angin-angin yang menolak kapal. Mana kalau angin besar tu ribut tu. Jadi di sini kata di para ulama ghalib biasanya Allah bezakan di antara rih, angin besar bawa bala, riyah, angin yang bawa nikmat. Tapi ada kalanya penggunaan diguna dua-dua. Rih juga dalam siyak al-rahmah, siyakul khair, boleh guna, tapi kebiasaannya beza. Beza. Angin besar ni, bahaya ni, gelak ni, apa ni? Angin tofan. Kalau angin sedap tu, angin biasa-biasa. Riyah dia panggil. Tulis molek ni bawah. Riyah dengan rih. Padahal ada doa yang disebut Allahumma ja'alha riyahan la taj'alhu rih. Ya Allah, jadikan angin hok mari tu angin-angin. Jangan jadi rih tu mana ribut yang meruntuhkan bangunan. Baik, kita tamatkan perbincangan kita dengan yang kelima. Allah Ta'ala sebut inna fi dhalika la ayatin likulli sabbarin syakur. Sesungguhnya menjadi tanda bagi orang yang sabar dan syukur. Maknanya bila Allah Ta'ala sebut nikmat kepada kita, dia ajak kita supaya bersyukur. Bila Allah Ta'ala bawa mari bala, dia ajak kita bersabar. Kerana itulah para ulama kata al-imanu nisfan. Iman itu dua belah. Nisfun sabrun, satu sebelah sabar, wa nisfun syukrun, sebelah lagi syukur. Jadi Allah Ta'ala sebut ayat ini inna fi zalika la ayatin likulli sabarin syakur. Semua tu ayat-ayat Allah Ta'ala bagi orang yang mempunyai sifat sabar dan sifat syukur. Sabar waktu susah, syukur ketika senang. Tapi kadang-kadang waktu senang susah pun kena sabar, senang kena sabar juga. Sabar daripada apa? Daripada ikut nafsu. Aku kaya sekarang ni. Nah, benda semua kita boleh beli atas dunia ni. Tapi kita kena sabar. Maka kesimpulan dia, para jemaah kata, ulama kata sabar itu 3 kategori. Sabar melakukan ketaatan, sabar meninggalkan maksiat, sabar di atas bala bencana. Jadi kita faham yang ketiga yang sabar ni. Rupanya sabar tu ada 3. Sabar dari melakukan ketaat, sabar meninggalkan maksiat, dan sabar di atas musibah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan kita ni Allahumma ja'alna minas syakirin, Allahumma ja'alna minas sabirin. Ya Allah, jadikan kita ni orang yang syukur, dan jadi kita ni orang yang sabar dalam apa-apa situasi keadaan. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah kita akan sambung lagi siri yang kita akan datang, ayat yang ke-36. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.